TV KPM Kembali kita di Sukses SPM 2022 dan untuk semen ini subtajuk atau subtopiknya topiknya ialah fashion dan style pakaian. Fashion dan style pakaian dua elemen yang tak dapat dipisahkan. Kita tanya Cikgu Mira macam mana untuk menambahkan lagi pemahaman bagi subtajuk ini. Silakan Cikgu. Okey, baiklah saya mulakan pengajaran kita pada hari ini. Sebelum kita membuat ulang kaji, kita teliti dahulu apa yang terkandung dalam modul 10 rekaan fashion pakaian. Okey, kalau kita lihat tadi adalah kategori fashion. Kategori fashion terbahagi kepada empat. Sekarang ini kita masuk pula kepada melakar setiap pakaian berdasarkan kehendak pelanggan. Sebab bila kita uh, ingin membuat satu pakaian, kita kena lakarkan dulu style pakaiannya. Maknanya kita buat dia punya rekaan fashion barulah kita uh, boleh mulakan dengan proses-proses lain dalam uh, uh, pakaian itu sendiri mm -hmm. seperti mendraf pola dan juga menjahit. Baiklah, faktor yang diperlukan sebelum membuat lakaran yang pertama adalah perlu mengenal pasti bentuk badan macam saya cakap dekat Mira tadi mm -hmm. okey kalau nak membuat satu pakaian tu mesti tahu dulu bentuk badan seseorang pelanggan supaya kita buat pakaian tu kena dengan uh, orang tu sendiri. Mm -hmm. Okey, yang kedua, tentukan setiap pakaian yang sesuai dengan mengambil kira elemen dan juga prinsip rekaan fashion. Sebab kalau kita tak tahu tentang elemen dan prinsip rekaan fashion, boleh jadi seseorang tu dia makan pakaian, mungkin pakaian tu cantik mm -hmm. tapi kurang sesuai dengan bentuk badan beliau. Mm -hmm. Okey, kemudian kita uh, perlu juga mempertimbangkan kesesuaian dan juga tujuan pakaian itu dibuat. Tempat ke mana nak dituju? Mm -hmm. uh, mungkin pakaian yang di sebelah Kanan saya ni okey ini adalah dalam kategori hot couture. Uh, takkan kita nak pakai pakaian yang sarat seperti hot couture ni nak pergi bersantai. Mm -hmm. Nak pergi ah uh, uh, lepak-lepak minum-minum bersama kawan mm -hmm. ianya kurang sesuai. Mm -hmm. Okey, kemudian pilih warna, corak dan juga tekstur yang sesuai dengan bentuk badan dan juga style pakaian tu sendiri dan tentukan juga hiasan tambahan dan aksesori yang sesuai dengan style pakaian. Mm -hmm. Baiklah, kita lihat slide seterusnya. Okay. Sebenarnya elemen asas nereka, murid-murid dah pelajari dalam modul 5. Tapi kat sini saya masukkan juga, saya selitkan juga supaya ada sedikit pemahaman dan murid-murid boleh ingat balik apa yang terkandung dalam elemen asas nereka. Yang pertama adalah garisan, kedua adalah ruang, kemudian bentuk, tekstur dan juga warna. Mm -hmm. Bila ada elemen, kita mesti ada prinsip dalam seni reka itu sendiri. Sebab elemen dan prinsip ni dia berkait rapat di antara satu sama lain. Bermula dengan perkadaran, keseimbangan, penumpuan, pengulangan dan juga perpaduan. Seterusnya, contoh perincian fashion. Bagaimana kita nak membuat satu rekaan fashion pakaian tu? daripada kita mengenali bentuk badan, okey, mengenal pasti apakah fabrik yang kita nak gunakan, uh, melakar style pakaian. Jadi nak melakar style pakaian ni kita perlu ada yang di depan saya ni. Okey. Uh, bermula dengan bentuk badan. Okey, uh, bentuk badan manusia ni kita panggil sebagai croquis. Croquis. Okey, croquis. Jadi murid-murid pun memang dah sedia maklum tentang apakah dia croquis. Sebelum kita membuat satu pakaian tu kita mesti melakar dulu bentuk badan daripada kepala hingga ke kaki. Jadi dalam melakar croquis ni bermula dengan kepala, okey tentukan bentuk badannya daripada pinggang, punggung sampai ke kaki kemudian masukkan uh, perincian tangan. Ha, bila dah lengkap satu krokis tu, murid-murid boleh masukkan lakaran awal pakaian. Bila dah dapat pakaian yang kita kehendaki, mm -hmm. mengikut kehendak pelanggan, baru kita boleh warnakan rekaan tersebut. Okay, seterusnya, melakar style pakaian. Kalau untuk melakar style pakaian ni, faktor utama dia mesti tahu bentuk badan seseorang pelanggan. Kedua, tentukan tema dan juga konsep. Tema dan juga konsep ni dia berkait rapat juga dengan kategori fashion tadi. Mm. Kemudian, okay, yang ni yang saya sebut tadi, elemen dan prinsip dalam seni reka fashion perlu kita ketahui. Uh, hiasan tambahan, apakah hiasan yang perlu kita masukkan dalam satu rekaan dan juga kenal pasti fabrik yang hendak kita gunakan. Fabrik ni sangat-sangat penting sebab tanpa sesuatu fabrik tu, sesuatu rekaan pakaian tu takkan terjadi. Mm -hmm. Ah, ha, macam Mira sendiri. Yeah. Mungkin uh, kalau tersalah pilih fabrik sewaktu uh, nak menjahit satu pakaian, mungkin kita pun rasa kurang selesa. Mm -hmm. Betul tak? Betul, ha, tambah cik? pula fabrik ni kena tengok juga faktor cuaca dan tempat. Yeah. Macam dekat Malaysia ni, cuacanya selalunya panas kan? Mm -hmm. Jadi kalau kita makan fabrik yang tebal, fabrik yang berbulu mungkin ianya kurang sesuai. Mm. Baiklah seterusnya jenis fabrik. Okey, jenis fabrik ni ada banyak jenis fabrik di pasaran, tapi kat sini saya masukkan beberapa contoh fabrik. Yang pertama adalah fabrik kapas ataupun kita sebut dalam bahasa Inggeris sebagai cotton. Mm -hmm. Fabrik kapas ni sebabkan dia adalah serat uh, semula jadi. Yeah. Jadi pemakaiannya sangat-sangat selesa, sejuk dan uh, sangat digunakan secara meluas dalam dunia fashion. Mm -hmm. Kemudian fabrik linen, sutera Brocade, satin dan juga viskos. Seterusnya, kemasan dan hiasan. Kemasan dan hiasan ini digunakan dalam satu rekaan fesyen pakaian untuk mempercantikkan lagi atau memperindahkan lagi suatu pakaian itu. Supaya pakaian tidak nampak kosong, mm -hmm. nampak ciri-ciri yang lebih menarik dan lebih elegan. Yeah. Jadi, kemasan dan hiasan ni kita boleh gunakan manik, labuci, sulaman, ropo, renda dan juga ada banyak lagi hiasan-hiasan lain. Kemasan dan hiasan ni perlulah sesuai juga dengan pakaian yang kita reka. Contohnya kalau pakaian lelaki mungkin tak gunakan hiasan yang terlalu sarat. Okey, kalau pakaian wanita untuk ke majlis-majlis tertentu bolehlah dimasukkan elemen ataupun kemasan ni dengan lebih banyak lagi supaya satu pakaian tu dipakai dengan lebih cantik. Okey seterusnya. Okey, sebab tu kita menghasilkan satu ilustrasi rekaan fesyen pakaian, kita menggunakan beberapa bahan ataupun media tertentu. Media ni adalah pewarna yang kita gunakan sebab tu kita melakar fesyen pakaian. Jadi, uh, media ni sangat banyak. Murid-murid boleh pilih sama ada media tu kering ataupun media yang basah. Mm -hmm. Kalau media kering tu macam pensel warna, boleh gunakan uh, crayon, gunakan uh, marker, marker pen mm -hmm. uh, tapi kalau media basah seperti uh, warna air. Mm -hmm. Dan kat sini uh, ada gambar warna air kat situ. Okey, warna pastel, pen teknikal dan juga warna pensel. Seterusnya, okey, ada beberapa teknik dalam menghasilkan ilustrasi, rekaan fesyen pakaian. Jadi teknik yang pertama yang memang sangat-sangat popular digunakan di sekolah, uh, selalunya murid menggunakan lukisan pensel. Kemudian boleh menggunakan juga lukisan pensel warna. Seterusnya, Baiklah boleh menggunakan teknik collage. Teknik collage ni adalah teknik koyak dan tampal hmm. maknanya kita boleh ambil daripada keratan-keratan daripada majalah okey kita tak perlu warnakan satu lakaran fashion tu tapi ambil daripada corak pakaian yang dipakai uh, mungkin majalah fashion kita boleh koyakkan daripada cetakan tu dan jadikan sebagai uh, tampalan hiasan pada kita punya rekaan fashion hmm kemudian boleh gunakan teknik warna pastel seterusnya okey ada lagi dua teknik Ha, boleh menggunakan teknik warna air dan juga teknik pen technical. Baiklah, seterusnya, okey, bila menghasilkan satu lakaran kita mesti nak jahit pakaian, betul tak Mira? Betul cikgu. Ha, jadi ini adalah proses-proses dalam menghasilkan satu uh, pakaian tu bermula dengan mesti ambil ukuran badan. Kalau tak ada ukuran badan takkan terjadinya satu pakaian betul. tu. Kemudian kita boleh mendraf pola, mengubah suai pola yang kita reka. Lepas tu kita boleh menyusun atau pola pada fabrik, menggunting fabrik dan seterusnya memindahkan tanda-tanda pola mm -hmm. daripada pola ke fabrik. Seterusnya boleh menjahit pakaian. Kemudian lepas kita menjahit pakaian, kita kena acu badan dan baiki pakaian. Mengacu ni adalah kita fitting kalau dalam bahasa Inggeris. Mencubalah ah, saya. Ah yes, wain. mencuba. Sebab mm -hmm. kalau kita tak cuba pakaian kita jahit tu kita Uh, takkan kena pasti apakah masalah uh, pakaian yang kita buat mungkin terlalu ketat ataupun terlalu longgar hmm. jadi kita perlu mengacu pakaian tersebut pada pelanggan uh, kemasan akhir dan juga hiasan adalah proses terakhir di mana bila kita dah siap satu pakaian tu kita kena lihat uh, semula apa yang kurang pada pakaian tersebut jadi kita boleh masukkan elemen hiasan pada pakaian supaya ianya kelihatan lebih menarik Okey, Bila kita hasilkan satu rekaan fesyen pakaian, kita menggunakan bahan-bahan tertentu. Jadi, bahan-bahan yang kita gunakan, kita mesti hitung, kita kira. Sebab kita kalau kita menjahit pakaian, kita nak tahu berapa banyak kos yang kita gunakan. Sebab pakaian ini kita nak jual pada pelanggan, jadi kita pun perlukan keuntungan di situ. Betul. Jadi, murid-murid perlu -murid ketahui apakah kos pengeluaran yang ada dalam mereka cerita pakaian. Yang pertama adalah kos bahan. Kos bahan ni saya letakkan dua je bahan kat sini bahan utama iaitu fabrik dan juga benang. benang. Jadi kuantiti yang digunakan adalah berapa banyak kita gunakan fabrik tersebut. Mungkin 2 meter, mungkin 4 meter. Jadi kita catatkan dekat borang kos bahan tersebut. Okey, benang selalunya satu buku. Kemudian kos ataupun harganya kos seunit adalah harga untuk satu meter fabric. Kemudian, okey, daripada uh, kuantiti yang kita gunakan tadi, kalau satu meter adalah uh, RM18, kita darabkan dengan empat, jadi kita dapat jumlah sebanyak 72. Kemudian untuk benang tadi, sebuku benang adalah satu ringgit, jadi kita gunakan satu buku benang, uh, darab satu darab satu adalah satu juga. Jadi tambahkan semua kos bahan tersebut menjadi jumlah Penuh untuk kos bahan. Kemudian bila di kos bahan, kita mesti ada kos upah. Mm -hmm. ha, kos upah ni kita bayar, kita punya pekerja. Mungkin yeah. tukang jahit, mungkin orang yang mendraf pola. Jadi kita kena ketahui berapa ramai pekerja yang kita gunakan untuk mm -hmm. menghasilkan satu pakaian. Kemudian kita bayar dia mengikut kiraan jam berapa jam dia buat kerja. Empat jam, lima jam dan darabkan dengan jumlah satu jam tu berapa hmm. RM? Ha, saya letakkan kat sini RM6, RM6 RM darab dengan 4 darab dengan seorang pekerja jadi 24. Ha, bila kita hitungkan adalah hmm. 24. Okey. Kos sampingan adalah um, kita lihat apa yang kita gunakan untuk masukkan pakaian tu. Kita sewa kedai, okey, elektrik, bayar bil air, jadi letakkan dekat sini ini adalah kos sampingan untuk sehelai pakaian. Ha, tak mungkin kita bayar elektrik sebulan tu RM4 saja kan. Jadi kita hitung untuk satu helai pakaian dahulu ataupun sepasang pakaian. Okey, saya letakkan dekat sini. Ini anggaran saja. Jadi bila dapat semua jumlah ni kita tambahkan semua. Okey, 4 tambah 1 tambah 8 jadi 13. Jadi akhir sekali dalam kos pengeluaran ni ini adalah dia punya formula untuk kos pengeluaran. Yang pertama yang kita hitung kos bahan tadi kita tambah dengan kos upah, okey, tambah kos sampingan. Jadi kita hitung semua sekali berapa jumlah dia? Yang pertama tadi 72, 73. Eh sorry, 73. Okey, tambah dengan 24 ringgit dan tambah dengan 13. bila kita hitung semua sekali adalah 110 ringgit Malaysia. Hmm. Okey. Uh, jadi ini adalah kos pengeluaran untuk satu pakaian, tapi belum dikira lagi harga jualan sesuatu pakaian sebab hmm. bila kita menjual satu pakaian tu kita nak kan dia punya keuntungan. Betul. Jadi keuntungan ni selalunya kita ambil peratusan daripada kos pengeluaran tu. Kita nak ambil untung berapa persen? Hmm. Okey. Uh, mungkin nak ambil peratus di dalam 30%, 50%. Jadi bergantung kepada ah uh, keperluan satu seru. pakaian tu sendirilah. Okey. Kat sini kita ambil balik daripada kos pengeluaran tu mm -hmm. 110, okey. Darab dengan berapa keuntungan ataupun peratusan dia 30%. Mm -hmm. Kemudian okey, bila dah dapat keuntungan tadi RM33, sebab kalau kita nak kira peratusan atau per percentage, kita kena darab. Tapi bila dapat jumlah tu, dapat RM33, kita tambahkan uh, daripada kos pengeluaran yang pertama tadi. Okay, tambah RM33 dan kita akan dapat keuntungan dia adalah RM143. Okay, Murid-murid boleh faham kat sini? Setakat ini boleh faham ke kawan-kawan saya? Kalau faham, cuba buat thumbs up sikit. Menunjukkan okay, yang anda faham. Boleh faham sebab ha? selalunya... Dia ada kekeliruan sikit dekat harga jualan tu. Ya. Okay. Boleh saya teruskan Boleh, kalau semua faham? Baiklah, ini adalah mempersembahkan ilustrasi rekaan fesyen dan hasil rekaan pakaian menggunakan media komunikasi. Ya. Jadi, bila kita dah mereka cipta satu pakaian, kita dah siapkan satu rekaan fesyen, kita nak memperkenalkan ataupun nak memberitahu orang ramai tentang rekaan yang kita hasilkan kita boleh menggunakan media-media tertentu. Jadi uh, sekarang ni kita boleh gunakan macam-macam jenis -macam media. Ambil gambar, nak share dekat laman sosial seperti Instagram, Facebook dan sebagainya pun orang boleh tahu oh, pelajar ni, murid ini dah menghasilkan satu rekaan fesyen. Betul? Okey. Jadi yang pertama kita boleh uh, buat melalui pameran dan juga pertandingan industri fesyen. Kedua, mengadakan risalah aktiviti. Mungkin uh, boleh adakan risalah dekat sekolah. Ya. Yeah. Kemudian kita boleh jemput media sosial seperti kru majalah dan terakhir sekali adalah promosi aktiviti di laman media sosial. Okey, itu saja pembelajaran kita. Untuk segmen kali ini. Untuk ya? segmen ini. Okay. Kita boleh masuk lagi. Kita punya ulang kaji sukses SPM. Okey. Selepas ini ada ulang kaji pula bersama dengan Cikgu Azmira. Maksudnya Cikgu apabila murid belajar tentang rekaan fesyen pakaian ini... ...bukan sahaja mereka dapat kemahiran dalam menjahit ataupun mereka... ...tetapi ada juga elemen keusahawanan yang mereka boleh guna pakai... ...dan boleh menjana pendapatan. Selepas ini Cikgu Azmira nak tanya pula tentang ulang kaji. Apa yang Cikgu dah terangkan? Jangan ke mana-mana. Teruskan setia menonton Sukses. SPM 2022 Dedek TV KPM